Allah ni. Yang kedua kata Allah, berfikir. Fikirlah. Apa yang disuruh fikir? Banyak benda boleh fikir. Banyak perkara boleh fikir. Patutlah Allah tak bagi makan kelawar. Rupa boleh buat penyakit rupanya. Patutlah Allah tak boleh tak bagi makan babi. Babi ni bukan boleh sebut lembut-lembut. Hei babi, tak boleh tuan-tuan. Tak sedap langsung bunyi dia. Dia kena sebut, hei babi, lembut tuan. Patutlah Allah tak bagi makan babi. Baru nampak sekarang. Allah tak bagi makan buaya. Allah tak bagi makan ular. Allah tak bagi makan serigala. Allah tak bagi makan tikus. Itulah sebab dia. Cukup kita fikir tuan-tuan. Ada hikmah atas tiap-tiap sesuatu. Ini tikus dia salai. Apa nak jadi ni? Berudu katak tu dibuatnya sup. Disuap pada anak. Mamam, berudu. Berudu tuan. Yang anak tu bodoh pula. Ngap-ngap telam tuan. Bayang katak dalam perut anak hari ni. Tak ada benda lain ke kau nak makan. Dan kau makan menyusahkan orang pula. Bila sakit menyusahkan orang. Allah Ta'ala sebut daripada kita. Benda ni haram. Allah kata makanlah kamu kulu minat tayyibati ma razaqnakum. Makanlah kamu benda-benda yang baik yang Allah bagi rezeki. Disuruh kita makan benda-benda yang baik. Tapi hari ni orang tak kisah dah tuan-tuan, orang belasah semua. Akak-akak ni memang lari gelinya ustaz. Gelilah sebab belum sakit. Cuba sakit asma. Sakit lelah asma. Tak boleh bernafas. Masuk hospital duduk sini. Oh, bila dah asma macam-macam ubat. Sampai satu hap. Kamu kalau nak lega asma, kena makan anak tikus. Nak makan tak makan? Nak makan tak makan? Nampak tuan-tuan. Ada satu tu imam, dia makan anak tikus. Dah makan baru tanya saya. Dia kata, ustaz boleh mengubat asma. Saya tak pandai. Saya bukan doktor. Saya tak pandai. Oh, nak minta tolong ustaz. Tak apalah. Yang kedua ustaz soalan. Boleh ke makan anak tikus ustaz? Saya tanya abang nak makan ke? Dah. Berapa ekor? Dua. Yang mana? Yang merah-merah tu lah. Astagfirullahalazim. Macam mana abang makan? Ambil seekor, gulung dalam roti gardenia. Kemudian telan. Hei. Tuan-tuan boleh bayang tak buah Melaka punya kuih tu? Macam itulah lebih kurang tuan-tuan. Dia gigit anak tikus, merecik darah tuan-tuan. Kita hari ni boleh cakap, tak buat lah. Tak buat sebab belum diuji. Bila dah uji, berapa ramai yang terpaksa buat? Berapa ramai yang sanggup buat? Sebab kita tak fikir. Kita tak ingat pada Allah. Jadi dua tuan-tuan yang dirahmati Allah. Dua benda ini. Yang pertama, tolong zikir, tolong ingat pada Allah. Yang kedua, tolong fikir. Apa yang kita nak buat, fikir dulu. Baik dan buruknya, halal dan haramnya. Fikir dulu. Kalau dua benda ni kita buat tuan-tuan, kita akan jadilah manusia yang cerdik. Manusia yang cerdik disebut oleh Allah di dalam Al-Quran sebagai ulul albab. Orang yang berfikir, orang yang cerdik. Wallahu a'lam.